Kala musanif rahmatullah alaih. Kami atas tu sikit. Seperti kata Hasan Basri rahimahullah ta'ala. Inna minan nifaki ikhtilafu sirri wal alaniyah Wa al lisani wal qalbi. Wal madkhali wal makhraji. Artinya. Bahawa setengah yang sebahagian daripada Alamat munafik itu bersalahan bersalah-salahan batinnya dan bersalah-salahan zahirnya. Ah, jadi sekarang nifak ni munafik ni bahasa kita munafik lah. Tapi bila munafik tu bahasa tu bunyi kasar sikit. Bahasa Arab disebut nifak. Jadi daripada perkataan tu timbul munafik. Munafik ni orang yang bersifat nifak. Orang yang ada sifat munafik. Jadi munafik ini ada dua. Satu nifak iman, satu lagi nifak amal. Nifak iman ini di luar dia menzahirkan iman tapi di dalam dia menyembunyikan kekufuran. Jadi depan dia tu dia menunjukkan keislamanlah bersyahadah tak melakukan amalan-amalan orang Islam yang lain tapi di dalam hatinya di dalam hatinya tersimpan kesyirikan kekufuran dan macam-macam lagi jadi mereka ini sebenarnya pada hakikatnya di sisi Allah tidak beriman tidak beriman sebab mereka sembunyikan kekufuran tu mereka dalam hati mereka kufur mereka tak percaya tapi mungkin dia menzahirkan kepada orang dia menzahirkan keislaman dia dan keimanan dia hak ni pak yang asli dan inilah yang disebut dalam Al-Quran itu. Innal munafiki nafiddar kial asfali minan nar. Orang munafik ini, mereka ini berada pada neraka duduk bawah sekali lah. Jadi, yang dikatakan munafik duduk dalam neraka bawah sekali ini, iaitu orang yang nifak iman. Dia sebenarnya bukan mukmin, Tapi dia menzahirkan depan orang ramai sebagai seorang mukmin. Dalam dia sebenarnya dia seorang yang tidak beriman. Seorang yang kufur kepada Allah tak percaya. Jadi uh, kalau kita tengok benda ni berlaku dalam sejarah Nusantara. Contoh saya mari teringat sejarah Nusantara ni. Di dulu kalau di Nusantara kita ni sebenarnya dulu se je dulu. Uh, dia kira macam sewilayah dia. Cuma bila datang penjajah Belanda, Inggeris dia pecah. Pecah lagi Malaysia, jadi waktu itu, jadi ni. Pecah banyak negeri. Kalau dulu kira setepak aja. Sebab tu orang kita dulu-dulu, -du, sebahagian orang kita ni anak beranak ni ada di Sumatera. <laughs> Sebahagiannya anak beranak duduk di Jawa. Sebab apa? Memang dulu tu kira ni setanah aja. Maksudnya orang pergi mari. Ha, kawasan ni dulu Nusantara orang panggil. Jadi di era pemerintahan Belanda ni, Belanda ni dia nak tahu rahsia orang Islam. Tak pada kurun yang ke-19, 1888 lebih kurang berlaku perang besar di Tanah Jawa. Berlaku perang besar di Tanah Jawa sehingga mengakibatkan kerugian yang sangat besar. apa ni, kerugian yang sangat besar bagi pihak Jawa, bagi pihak Belanda ni. Berlaku perang. Rugi, rugi banyak dia kerana menghadapi perang. Jadi dia tak tahu di mana rahsia kekuatan orang Jawa ni. Sehingga dapat melancarkan perang yang hape-hape merugi, me, apa ni Menimbulkan kesan yang besar dari segi kerugian dia tu Jadi macam mana orang Jawa ni ada kekuatan kat mana ni Jadi dia orang nak tahu Dia buat guan ni Maka adalah seorang yang menyusup masuk dalam masyarakat orang Islam Orang panggil uh, Senok Namanya Senok Henggeronceng Nak sebut pun payah lah. nama dia Senok Jadi dia pakai nama lain. Dia panggil Syed Abdul Ghaffar. Dia tukar nama itu. Ha. Jadi dia ni cuma orang musyki. Sama ada dia Islam sungguh kedok. Cuma yang jelas. Orang lebih cenderung mengatakan dia ni sebagai mata-mata Belanda lah. Yang menyusup masuk dia pergi ke Mekah. Sebagai seorang. Seorang apa ni. Bukan saja seorang Islam biasa. Sebagai seorang yang macam ulama. Macam ulama dia. Jadi dia masuk. Dia bawa. Bagi sekali, pecahlah rahsia ni. Siapa ke tangan Belanda lah, kat mana rahsia kekuatan orang Jawa ni sehingga mereka boleh me, apa ni, me, apa ni, menimbulkan satu perang besar yang menyebabkan Belanda ni jadi rugi. Ha, jadi, jadi nak kabarnya, uh, uh, sebahagian orang, sebahagian orang menganggap dia ni bukan beriman lah, dia tak beriman. Tapi, orang Islam menganggap tak tahu, ramai orang tak tahu. Orang kata dia sebagai seorang, Muslim, seorang Islam, seorang Muslim dia pergi ke Mekah, dia mengajar orang macam-macam. Walaupun ada juga beberapa pendapat mengatakan kesudahannya macam dia masuk Islam juga Tapi Allah Alam. Tapi kebanyakannya mengatakan dia ni dok lah. Ha, dia lebih kepada nak merisik rahsia orang Islam. Jadi nak kabarnya, dia menzahirkan keislaman dia lah. Dia semayang, dia bersyadah, dia mengaji. Bahkan bukan mengaji, mengajar. Boleh mengajar orang juga. Tapi hakikat sebenarnya kalau atas pandangan yang kuat tadi itu dia bukan seorang muslim lah. Wallahu alam kenyataan sebenarnya. Jadi itu yang dinamakan sebagai nifak iman. Dia menyembunyikan kekufuran tapi menzahirkan keimanan. Itu yang asli. Tetapi